So kita dah dapat bahu, dada, pinggang, punggung dan labu baju. Kemudian barulah kita akan pergi ke lebar dia pula. Lebar bahu, lebar dada, lebar pinggang, lebar punggung dan seterusnya. Baik. Okay, so dekat sini first kali kita akan buat dia ke bawah dulu, kemudian baru ke sana. Okay, so sekarang kita nak dapatkan kosong ke, sebelum tu kita buat leher dulu. Oh, leher dulu. Okay, ni dah ada kosong 1, 2, 3, 4, kosong kelima. Kosong kelima iaitu leher. Leher bahagi kepada 6 ataupun bahu bahagi kepada 2. Itu bagi siapa yang tak ada ambil ukuran leher lah. Tapi kalau baju lelaki, jangan buat bahu bagi 2. Yes. Okey, itu tips dari saya. Baju lelaki jangan terus ambil formula. Okey, formula baju lelaki tu 17 nak bahagi kepada berapa? 2 kan. Jangan mandai. Tak semua macam itu. Hanya ya, baju betul. Perempuan boleh lah. Andai kata baju perempuan ni lari, tak ada masalah sebab dia pakai tudung. Tak nampak pun dia besar mana sebab tudung tu lebih besar daripada lubang leher. Ya, betul. Jangan mandai-mandai buat macam itu, okey? Untuk baju perempuan saja anda boleh guna formula ni. Dah. So kita dah dapat leher, kemudian kita nak dapatkan lebar bahu. Lebar bahu, bahu bahagi kepada 4. Bahu bahagi kepada 2 sahaja. Sebab bahu kita ada kiri dan kanan, dia tak ada 4. So bahu 14. Mesti ada soalan. Cikgu, basi macam mana? Basi, okey. Yang pola kita buat ni, pakaian perempuan tak termasuk basi. Max, sekejap buku tu nak tunjuk ada yang baru masuk. Hari ini, kami belajar, kita belajar buat baju ni. Baju kurung moden, okey? Yang baru masuk, tekan button share. Okey. So, dekat sini, kita turunkan. Okey, lupa. Sekarang ni, 0 ke 7, lebar bahu bahagi kepada 2. Okay. Dan ambil pembaris 90 darjah, turun ke garis dada. Gariskan ke garis dada. Alright. So, kita dah dapat 0 ke 7. Kemudian kita nak dapatkan 2 ke 8. Oh, macam inilah. Ya, betul. Sekejap, saya tunjuk sikit. Itu semua step by step. Semua ni kita step dah by step. 1, 2, 3, step 3, step 4. Semua rapilah. Kalau siapa yang dapatkan buku nanti, lebih detail sampailah kita tunjukkan. Peletakkan pembaris. Letak pembaris dan sebagainya. Ini paling best sebab buku ni tersusun rapi. So, sekarang kita nak buat 2 ke 8 ni. Itu keliling dada bahagi 4. Dada 34. Dada 34. Cikgu Saluah saiz apa? XL, XL pula. XS ke S ke? XS. XS, so kecil lah. Dia kecil je orangnya. Macam kita nampak kan. So, tadi dada bahagi kepada 4. So, saya dapat 8.5. Okay, 8.5 ni, ini ukuran fit tau. Barulah kita tambah kelonggaran. Okay, kelonggaran ni. Kejap, cikgu. Saya nak potong sebab apa? Ukuran yang kita ambil ni adalah ukuran fit pada badan atau kita siap-siap kelonggaran semasa ukur. Saya takut mereka dekat sini yang tak tahu lagi. Lepas tu buat baju tak jadi, salahkan cikgu. Cikgu explain yang tu. Ukuran yang kita ambil ni adalah ukuran fit pada badan. Kelonggaran kita akan buat pada pola. Kenapa? Sebab, okay, kenapa nak kena buat pada pola kelonggaran tu? First, bila anda ukuran ada ukuran fit, anda buat ni semua tak ada ukuran kelonggaran. Dan masa dekat sini lah baru anda adjust kelonggaran nak berapa banyak. Nak 3/4 ke, nak 1 inci ke, nak 1.5 inci ke. So dekat sini baru anda akan tambah kelonggaran nak standard, nak kecil ataupun nak loose. Okay, so kalau anda ambil ukuran dekat keliling badan customer tu, anda dah tambah kelonggaran. Yep. Okay, dekat dada, saya nak longgar besar macam ni lah. Kat pinggang nak macam ni lah. So dia punya kelonggaran ni tak sekata. Jadi dekat situ, anda dah susah nak adjust. Contoh, bila anda ambil ukuran dah sekali dengan ukuran kelonggaran dekat badan customer, bila anda nak adjust pola dah susah. Okay, dah susah. Jadi apa-apa anda kena ambil ukuran fit dan adjustment untuk kelonggaran semua buat di atas kertas pola. Kalau anda faham, boleh komen. Faham. InsyaAllah. Kita teruskan cikgu ya. So 2 ke 8 adalah keliling dada bahagi 4 tanpa kelonggaran. So kelonggaran ni barulah anda decide
nak setengah inci ke, 3/4 ke, ataupun 1 inci. Okey, kalau nak fit, ambil setengah inci lah. Kalau nak standard, 3/4. Kalau nak loose, boleh ambil 1 inci. Okey, bila ambil 1 inci ni berkenaan, bermaksud kelonggaran dia adalah 4 inci untuk keliling dada. Mm-hmm. Okey, so sekarang ni saya ambil setengah inci sahaja. So dada kita ambil setengah inci, saya labelkan kat sini 8. Okey, baik. Okey, kemudian 3/9. 3/9 adalah keliling pinggang bahagi kepada 4. Mm-hmm. Kemudian tambah 1 inci dad. Mm-hmm. Dan barulah tambah kelonggaran. Ah, banyak tak? Kalau confused, anda kena catat. Anda kena share live video ni supaya anda boleh pause dan anda boleh tengok lagi sekali. Anda share. So dekat sini, ini pinggang bahagi 4. Saya tambah 1 inci nak buat dad, sebab nak buat dad depan belakang. Okey, kalau anda nak buat dad belakang saja tak payah tambah pun tak apa, nak tambah pun tak ada masalah. Kenapa? Sebab masa teknik jahit tu, kalau perempuan yang ada perut di hadapan, semua ada perut, maksudnya perut lebih besar. Yes, perutnya ke hadapan, tak nak nampak macam orang mengandung kan. So anda buat je ada apa tu? Space untuk dad. Sedangkan pada menjahit, anda tak payah jahit dad depan. Sebab kita nak bagi dia loose dekat situ. Mm. Okay, so tak ada masalah. So sini adalah dad. Ukuran dad lah. Dan tambah kelonggaran 1/2 inci. Mm. Oh, dah saya labelkan 9. Okay, baik. Semuanya bernombor cikgu eh? Semua bernombor. Sebab dalam buku kita pun kita letakkan nombor. Supaya student kita senang nak follow. Ya, betul. Okay, so ada nombor-nombor dan poin-poin tertentu untuk anda lihat, follow. Begitulah. Ya, yeah. Sebab kalau ada nombor, lagi mudah untuk anda rujuk dan anda nak tulis nota. Tak adalah, daripada kanan ke kiri, poin sini je, poin sini, tak nak macam itulah. Dan sekarang anda confused. Poin sana, poin sini, poin sana, poin sini. Okay, ni punggung bahagi 4 dan tambah kelonggaran. Setengah. Setengah juga. Sama semua saya buat ini. Setengah. Depends. Ada setengah orang dia nak loose lebih pada dada. Tapi nak kecil pada pinggang dan punggung. Ada orang macam tu. Okay, ada setengah orang nak dada kecil, pinggang loose, punggung loose. Depends on baju. Okay, design berbeza-beza. Tapi kat sini saya buat standard, semua saya ambil setengah je, senang. Alright. So, sekarang barulah kita akan garis dia punya sisi baju. Baik. Untuk garis dia punya sisi baju, kita garis sisi dulu ke buat kerok lengan? Mana satu? Dulu boleh. Okey, baik. Okey, so sekarang ni kita gariskan dulu daripada titik 8 ke titik 9 guna pembaris melengkung. Okey, sekarang kita nak buat dia punya garis melengkung untuk bahagian punggung pula. Okey. Tadi dah macam ni kan? Sekarang macam ni pula. So bila macam ni, anda jangan garis daripada point 9 ni pergi ke point 10. Okay, tapi anda masukkan setengah inci kat sini. Ambil point yang kat sini tadi. Gariskan dulu. Lepas tu barulah anda adjust kat sini. Okay, macam tu. Yes, supaya, sebab supaya kenapa? Kalau tak, nanti baju anda akan ada gelembung angin dekat sini. So ni saya lukiskan lah dekat sini. So nanti akan ada gelembung angin dekat sini. Tu yang baju anda macam berkepak dekat tepi tu. So tak nak lah berkepak. Sedangkan kita punya punggung ni bukannya macam apa tu? Zaman Saloma macam ni. Tak, kita punya bukan zaman Saloma macam ni eh. Pola tak ada macam ni. Pola badan kita smooth je tepi ni. Faham? Okay. Seterusnya kita nak buat untuk kerok tangan. Okay, kerok tangan ni, first kali anda kena turun bahu dulu. Sekejap, cikgu. Boleh cikgu tunjukkan buku surat berapa untuk kerok tangan? Mereka pun nak tahu sebab ada yang dah ada buku ni. Hai, anda nak lagi perkongsian daripada cikgu? So, jangan lupa untuk tekan like, subscribe dan tekan loceng supaya anda tidak tertinggal lagi info dan ilmu jahitan daripada kami yang kami akan kongsikan. Bye, jumpa lagi!